Nej. Ah. Sakit kaki aku. Gila babi. Aku nak cry. Aku tahan dia tu. Aku menjerit tu. Dari Malaysia. Malaysia. Daril. Gali. Najib. Gali. Ini ni mokre. Ya. Ya Allah. Nyari. Ya sekarang di sini. Kena pedaling atau ada lori? Lori. Ada lori. Keluar ke jalan sana. Perempatan itu. Okey. Hai. Tadi di atas clear semua, aman. Aman. Cuma yang stage 2 ada. Ada kayak drop, nanti kena kanan. Aku drop terus. Dah kelihatan, lupa. Ada bambu kan, pokok bambu. Gila high speed. This is game mental, man. Awesome!